Nabi Harun ketika membimbing Bani Israel selama kepergian Nabi Musa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, berlaku satu peristiwa di mana seorang bernama Samiri, namanya Musa As-Samiri, Musa bin Dhafar As-Samiri. Dia adalah daripada Bani Israel juga, seorang Yahudi yang terpedaya dengan kekufuran, namun tidak cukup kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, ia juga mengajak orang lain supaya kufur. Demikian peranan Samiri di dalam menyesatkan orang lain. Samiri ketika Nabi Musa berjalan dengan Bani Israel menyeberangi lautan itu, lalu di satu wilayah itu ada manusia yang menyembah berhala. Masa lalu di situ Nabi Musa ditanya oleh Bani Israel, "Wahai Musa, jadikanlah untuk kami Tuhan macam mana mereka menyembah Tuhan berhala itulah." Nabi Musa marah. Kenapa kamu ini tidakkah mengerti makna keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang Tuhan itu tidak boleh diwujudkan dalam bentuk jasad tertentu, dalam bentuk wujud tertentu. Kamu ini orang bodoh, kata Nabi Musa alaihissalam. Samiri mengambil peristiwa itu sebagai kinut, dijadikan sebagai umpan. Oh, Bani Israel ni tadi dia nampak ada orang sembah berhala, dia nak Tuhan yang wujud dalam bentuk fizikal. Maka Samiri create satu isu untuk menarik perhatian Bani Israel menyembah kepada Tuhan yang fizikal. Apa sebabnya? Tadi mereka minta Tuhan secara wujud, ada bentuk jasad tertentu. Maka ketika itu Samiri pun juga membuat Tuhan yang dibuat daripada emas, dibentuk dalam bentuk lembu, dan pada lembu itu ada lubang daripada mulut, sampai ke ekornya di belakang. Kalau terkena angin dahsyat pada lubang tu, maka akan terdengar suara bunyi. Macam seruling itu kan ditiup, ada bunyinya. Lembu atau emas yang dicairkan lalu dibuat lembu, dibuat dalam bentuk lembu, ada lubang daripada depan sampai ke belakang. Kalau terkena air ada suara, atau ke angin ada suara, maka kata Samiri, tengok Tuhan kamu itu bersuara. Mereka pun akhirnya pada menyembah kepada Tuhan buatan Samiri, yaitu yang dibuat daripada emas berbentuk lembu. Ya subhanallah, kita pun hairan juga, macam mana dia boleh berfikir ada Tuhan seperti itu. Qala fa inna qad fatanna qaumaka, kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kami telah menduga dan menguji kaum kamu, wahai Musa, min ba'dika, setelah kepergianmu, wa adhallahumus Samiri, dan mereka disesatkan oleh Samiri. Ketika Nabi Musa diberitahu oleh Allah kalau kaumnya ini sudah menyimpang dan sesat, faraja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Maka Nabi Musa kembali segera. Sepatutnya Nabi Musa ini masih berada dalam masa-masa bersama dengan Allah untuk menerima wahyu. Setelah diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala, maka segera Nabi Musa kembali untuk mengislah, untuk memperbaiki, untuk meluruskan kekeliruan dan sesatnya Bani Israel. Faraja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Maka Nabi Musa segera kembali ke kaumnya ghadban, dalam keadaan marah dan juga kesal. Asifa kesal. Ghadban, marah. Ini marah kerana Allah Subhanahu wa taala. Asifa, kesal ke atas perbuatan mereka itu
yang menyimpang daripada kebenaran. Qala ya qaumi alam ya'idkum rabbukum wa'dan hasanan afatala 'alaikumul ahdu am aradtum an yahilla 'alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Wahai kaumku, bukankah Tuhanmu sudah menjanjikan kepada kamu janji yang baik, risalah yang dibawa oleh Nabi Musa, keselamatan yang ditunjukkan oleh Allah kepada mereka daripada kejaran Fir'aun, mukjizat demi mukjizat ditunjukkan, al-manna was-salwa diberikan, Taurat yang menjadi pembimbing kepada mereka pun dibawa oleh Nabi Musa. Bukankah itu janji Tuhan kamu kepada kamu? Afatala 'alaikumul ahdu. Adakah sudah terlalu lama perpisahan aku dengan kamu sehingga kamu terus menyimpang daripada kebenaran? 30 hari je aku tak ada. Yang ditinggalkan oleh Nabi Musa 30 hari, dosa yang dilakukan tak tanggung, dosa syirik terus. Mungkin kun maksiat kecil kun. Ini tidak, langsung Tuhan ditinggalkan, tak disembah. Menyembah Tuhan baru. Menyembah Tuhan buatan mereka sendiri. Afatala 'alaikumul ahdu. Adakah terlalu lama terpisahnya aku dengan engkau? Adakah terlalu lama aku tinggalkan engkau sehingga engkau meninggalkan ajaranku ini? Am aratum an yahilla 'alaikum ghadabun min rabbikum. Atau kamu ini memang sengaja mahu ditimpa murka daripada Tuhan kamu. Fa akhlaftum mau'idi, sehingga engkau ingkari apa yang telah aku janjikan kepada engkau. Yakni Nabi Musa sebelum pergi sudah berjanji, ini Harun, aku tinggalkan untuk kamu, apa-apa rujuk kepada dia, ikut apa nasihatnya. Itu perintahnya Nabi Musa alaihissalam. Namun diingkari. Bahkan Nabi Harun hampir saja dibunuh. Ketika mereka menyembah kepada berhala, kepada lembu buatan itu, Nabi Harun halang mereka. Katanya, takutlah kamu kepada Allah, jangan kamu abaikan perintah Musa. Maka mereka pun hampir membunuh kepada Nabi Harun, sehingga Nabi Harun tak boleh berbuat apa. Karena kesesatan yang dilakukan oleh Bani Israel. Demikian Nabi Musa alaihissalam menegur kepada mereka. Ayat ini memberitahukan bahwasanya semakin seseorang itu jauh daripada agama, semakinlah dia akan meninggalkan agama. Semakin seseorang itu tidak mendekatkan dirinya kepada Allah, dia akan semakin jauh dari Allah. Kenapa secara khusus Nabi Musa mengatakan, adakah aku ini terlalu lama tinggalkan kamu sehingga kamu tinggalkan ajaranku? Yakni dengan kata lain, semakin orang ini menjauh daripada ajaran nabinya, semakin dia akan menjauh daripada agama yang benar. Akan tergelincir kepada yang tak benar, yang tidak hak. Bahkan akan tergelincir kepada perkara yang batil, wal-iyadzu billah. La ilaha illallah. Seperti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sahabat berselisih satu dengan yang lain, kata baginda Rasulullah, adakah kamu nak bergaduh satu dengan yang lain, hampir berkelahi, hampir angkat pedang, sementara aku masih hidup? Ya, ini macam mana boleh berlaku? Sementara aku masih hidup, kau dah nak bergaduh. Faham tom? Idan masa di sini jarak antara seseorang dengan Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kalau tidak disikapi dengan penjagaan kepada ajaran yang dibawa oleh nabinya, dia akan semakin jauh daripada kebenaran dan akan tergelincir kepada kebatilan. Qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna hummilna awzaran min zinatil qaumi faqadhafnaha fakadzalika alqas-samiri. Mereka, Bani Israel, mengatakan, wahai Musa, kami sebenarnya tidak mengingkari apa yang telah kamu janjikan pada kami dengan sedar, dengan keupayaan kami. Ini kami buat, ni kami merasa tak sedar, merasa tak sengaja. Ataupun kami ini hummilna auzaran, kami ini merasa menanggung dosa.
daripada perhiasan-perhiasan kaum, yakni orang-orang Mesir. Faqadafnaha, dan kami campakkan perhiasan-perhiasan itu untuk dicairkan, dan demikian yang telah dilakukan oleh Samiri di dalam menipu kami. Yakni apa? Mereka Bani Israel ketika diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama dengan Nabi Musa, mereka itu ada yang meminjam perhiasan-perhiasan keluarga Firaun. Ada satu perayaan-perayaan tertentu di Mesir dahulu, di mana perayaan itu kaum wanita akan menampilkan perhiasan-perhiasannya atau memakai perhiasan-perhiasan yang terindah. Yang kalau mereka tak mempunyai perhiasan-perhiasan tersebut akan pinjam daripada orang yang punya. Masa itu Bani Israel meminjam perhiasan-perhiasan tersebut yang terbuat daripada emas, daripada keluarga atau yakni orang-orangnya Firaun. Sehingga ketika tiba waktu untuk dibawa oleh Nabi Musa menyeberangi lautan, barang kemas yang mereka pinjam itu belum dikembalikan. Jadi ketika dibawa sekali oleh mereka, mereka merasa bersalah. Macam mana kita ini ambil barang orang? Pinjam tapi tak kasih pulang. Atau mungkin mereka mengambil memang sengaja tak kasih pulang. Walhasil mereka ambil perhiasan itu. Baik dengan pinjam atau sengaja mengambilnya dan tak dipulangkan. Ketika mereka merasa bersalah, Samiri mengambil peluang. Kalau begitu, mari barang kemas kamu itu campakkan di sini. Jadi pasang api yang menyala, lalu barang kemas itu dicampakkan di satu bekas sehingga cair. Emas yang cair itu daripada perhiasan, karena ini dilihat daripada barang haram lah, karena diambil daripada orang lain. Nah, kalau begitu kamu tak boleh pakai. Ini barang haram, campakkan kemari. Maka dicampakkan semua. Diambil peluang emas yang dicampakkan dalam api itu oleh Samiri, ketika cair emas tadi dibuat dalam bentuk wujud lembu. Oleh hadza dikatakan fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khwar. Maka diambillah tadi perhiasan-perhiasan tadi, dibuat oleh Samiri ijlan, lembu. Jasadan, dalam bentuk jasad. Ya, ini maksudnya buat jasad berbentuk lembu. Lahu khwar, yang mempunyai suara. Macam mana? Emas dalam bentuk lembu punya suara. Yang saya gambarkan tadi, ada lubang daripada mulut sampai ke belakang. Kalau kena angin ada suara. Ketika bersuara, karena angin tadi, faqalu hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ini adalah Tuhan kamu dan Tuhannya Musa. Tak kata Tuhan kamu sendiri. Bukan Tuhan kamu saja. Sebab yang mengajak mereka, yang menyelamatkan mereka Nabi Musa. Jadi mereka punya keterkaitan kepada Nabi Musa masih kuat. Maka Samiri tipu mereka. Ini juga Tuhannya Musa, bukan kamu seorang. Ini Tuhannya pemimpin kamu juga. Itu Musa silap pergi jumpa Tuhan sana, sementara Tuhannya kat sini. Orang yang punya akal waras yang paling rendah pun tak mungkin percaya. Macam mana boleh ada Tuhan dalam bentuk lembu? Dibuat sendiri. Tapi, ya Allah, ini yang berlaku. Maka mereka pun sujud, mereka pun tawaf. Ini adalah Tuhan kami pun. Mereka pada akhirnya menyembah kepada Tuhan. Samirinya kufur, aja orang lain kufur. Kecuali yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Harun dan beberapa orang yang lain yang enggan untuk mengikut. Tapi majority semuanya adalah sujud kepada lembu buatan Samiri.